Tambah 3 kurang 3. Salah. 3 tambah 3 kurang 3. Iya, 3 bagus. Oh iya, bagus. Mainlah. Yang main, main. 5 tambah 5 kurang 5. 6 kurang 2. 4 kurang 4. Oh, yeah. 2 tambah 2 kurang 2. 10 tambah 100 kurang 100. 10 tambah 100 kurang 100. 10. Iya, 10. 10 tambah 50. 60 kau ya. 60 tambah 10. 70 tambah 30. 100. 30 tambah 70. 100 melem. 100. Iya. 30 tambah 30 kurang 30. 30. Iya, 30. Selesai.